13 February 2022 in Taman Dr. Ismail, Kuala Lumpur, Malaysia. This is a dragon dance.
That was the dragon dance performed in Taman Tun Dr. Ismail, Kuala Lumpur, Malaysia. This is on the 13th February 2022. Oh, ni lain pula Man. Ini lawan-lawan. Ini singa. Oh ni? Yang ni naga. Oh. Naga dia panjang. Ini naga, singa. Okey. Singa itu pendeknya. Oh. Lompat. Ayalah. Next, they will perform the lion dance. Just now was the dragon dance. Ini lion dance. Ini yang baru singa, tarian singa. Tarian naga. Naga itu panjang. Yalah. Itu dragon lah. Itu dragon dia mau makan itu bulan kan? Itu bukan bulan, itu ada api macam bulan. Api, dia mau makan kan? Lagi hari Selasa lah. Oh ya. Oh. Nanti itu kolam ke sungai ke baring limau. Oh, okey, baring limau tu. Okey. Nanti taman-taman ada dah. Ada buat tu. Oh, besok Cap Gomeh Bukan. Selasa. Selasa, okey. Itu last dunia lah. Hari raya. Lusa lah. Oh, okey. Kalau isi taman ada kolamnya ke. Ada function banyak. Oh, sini ada. Di Taman Tun punya kolam. Ini saya takut tak ada. Asik. Taman PJ. Taman PJ itu. Okey. Itu ada function. Oh. Ada yang baring limau. Mana PJ mana? Taman mana? Itu ada satu LRT station mana ada. Asia Jaya. Asia Jaya turun bawah sikit. Okey. Oh, dia baru nak bersedia Mas. Jadi dia ada event stand. Dia ada acrobatic kan? Acrobatic. They're getting ready for the lion dance here in Taman Tun Dr. Ismail in Kuala Lumpur, Malaysia. Today is 13 February 2022. Ya? Oh, mercun. Mercun. Oh. Belum lagi Oh, Man, panjang Man. Panjang mercun dia. They're getting ready to light up the firecrackers. See? It's very long. Man. Very long firecrackers. Getting ready to light it up. You'll make a lot of noise. The firecrackers. InsyaAllah bising ni nanti Man. Macam peperangan. They're getting ready for the lion dance now. The lion dance.
preparing for the lion dance in celebration of the Chinese New Year today on the 13th February 2022. Ada juga orang Melayu, India, Cina, nampak? Alhamdulillah kita datang sini kan, bukan tidur, duduk rumah. E agora eu quero ver você cantar comigo, hein? Te pego, te pego, te pego, pego, pá, pá, pá. E se a like chega aí? Essa é a letra mais fácil do mundo, hein? Aqui, ó, aqui, ó, aqui, ó. Te pego, pá, pá, pá. Te pego, pá, pá, pá. Parararará, pá, parararará. Te pego, pá, pá, pá. Te pego, pá, pá, pá. Parararará, pá, parararará. Te pego, pá, pá, pá. Te pego, pá, pá, pá. Parararará, pá, parararará. Te pego, pá, pá, pá. Te pego, pá, pá, pá. Parararará, pá, parararará.
There was the costume dance, Chinese costume dance here at Taman Tun Dr. Ismail, Kuala Lumpur, Malaysia. Today is on the 13th February 2022. Next, they're getting ready for the lion dance and some Firecrackers show. Hundreds, maybe thousands of firecrackers to celebrate the Chinese New Year. We're about to start the lion dance in Taman.
Orang Melayu mah, orang Melayu boleh. Orang Melayu Islam boleh. Ya, tengok muka dia. Dia janggut lagi. Dia jatuh, bangun balik. Dia tak putus asa. Nampak? Walaupun sakit, mungkin cedera kan. Dah habis dah? Ya, dah habis lah. Dia nak buka. Ni naga pula. Oh, naga pun nak balik juga. உள்ளுக்கு வரும்போது பாடிக்கிட்டு இல்லையா? Assalamualaikum. Assalamualaikum. Orang Melayu kan? Orang Melayu? Sabah. Oh, dari Sabah. Siapa nama? Muhammad Azlian. Muhammad Azlian. Okey, bagus tadi. Bagus ah. Main hebat. Bagus, hebat. Main hebat. Dah lama belajar? Adalah bolehlah 2 tahun yang tu. Oh, bagus. Dengan ni kawan. Siapa nama? Siapa nama? Syahril. Dari mana? Sabah juga. Oh, bagus. Bagus, pandai. Sudah belajar 2 tahun. Okey. Syabas. Tadi mula-mula jatuh tapi tak putus asa. Cuba lagi. Bukan kuat dengan itu saja. Nak berjaya tak boleh putus asa. Hari dah sini rumah telah jatuh. Yalah. Sakit? Sakit loh. Yalah, mesti sakit mah. Ini lama sudah, Mak. Oh. Ini lama sudah. Sudah, okey. Lama sudah dari kemarin ini. Oh. Tapi sekarang ada angin sama ada air salon. Berapa umur, Dek? 19. 19 ya? Yang satu seorang lagi tu siapa berapa? Ni siapa? Sama. Dia 19 juga. Oh, okey. Dah. Okey. Semoga berjaya dunia dan akhirat, amin. Semoga sihat, berjaya dunia dan akhirat, amin. Ya. Ya. Maaf. That was the best firecracker show on earth. This is in Taman Tun Dr. Ismail, Kuala Lumpur, Malaysia. It's 13 February 2022.
Thank